Presiden Sabati Dato' Ahmad Jumaani, Tun Tuanku Bujang menyampaikan kit pencegahan COVID-19 dan juga derma kepada 9 pertubuhan bukan kerajaan NGO di Kuching pada Selasa. Sebelum ini, Sabati telah menyalurkan bantuan peralatan klinikal dan peralatan perubatan kepada beberapa buah hospital di seluruh negeri. Sabati juga tidak ketinggalan untuk memberi bantuan kepada NGO yang menjaga rumah anak yatim, rumah orang tua, Sarawak Cezaya Home, Kuching Autistic Association, Sarawak Society for the Blind, Sarawak Society for the Deaf. Agihan yang disumbangkan ialah 30,000 pelitup muka, 7,000 sarung tangan, 800 sanitasi tangan, 70 set pengesan suhu badan. Sebanyak 55 buah PPDK, seluruh Sarawak dan badan-badan NGO telah menerima bantuan seperti pelitup muka, sarung tangan, cecair pencuci dan juga alat pengesan suhu badan.